هذا كاينين كاميرات فين الان يا راه غادي ليكم كثيرا ليكم بغات هنا يا كذا كاتوا يزكي كاتوا كين نيجي نكين نجمع منو كينا شو بناس كين شو مدي يا كذا يا شيء بقى نحون دي كين يا خيرو كينا كذا من كين يا لتسني تويلات أو لتسني تويلات لتسني تويلات نو كينا من نا كوني جمع منو كينا شو كذي أري شو بنا بيك كينا من كين وشي كيري بني جمع منو يا شيء كينا شو كذي شو بنا بثاني من كينا يا تبغى Jual kemek kemandi tu macam. Kangkung ni kau di mumbat kita kangkung ni kins kins tak kau grong gigi cha plaza trinan. Kandau nol baris station lo sekolah menjok cina. Abri cok shot kebakor yang ini. Muksu tak kau ya cikoni dek cuma deh. Cua hai deh cua deh. Pinul mandarang bang ini dipatuknya singa tak nampuk tu kayu nak kata dia. Tapi mana pilih berang kat lambat singa biar berang singa. Muk sungi dia tu kata aku hati nere inga. Jika singa cini sukser pina kari deliver kat ada inga. Tapi mana kari usah singa kari dia tu kata ada ruang kata ni mana sumai bang ini cak kala kari dia kan cuma ada jamu ane kemana tu train dulu es kaya dah ada singa dia. Mula dian mula balik train station tu sukunju. Enak beri sokot kemua. Anjing video skip kerja, jual-jual ni yang na cello. Wah, di Fulton pasal sok pasok tahu cengah lipu kat dia yang ni. Anjing tak ni ya kat dia orang hi, anjing apa? Finally cengah tahu sok kerja, sok pasok cengah tahu ya cengah show benar bayan France tak kita nak kat dia France. Sebenarnya nama gen cuma dia France, nama gen cuma dia tahu cengah show mu available belum ni. Rakan teman gen yang France Alpha mah. Booking kabo. Booking kau ni kau cengah dokumen sama dengan cuma ni lorong kau cengah tarikan kari kau delivery kau ni dalam ian. Yang tahu kita nak kating kau ni front stand cengir itu nak pergi salah dong kerja kah dong kerja. Yang next sah suruh mahu gua hati ni. Yang kau ini pisongan kari nak cengir dong ia. Tapi nak cengah tahu customer nak hisap pun ia ya kau. Yang biar Excel six kau ingat cengah cengir manager tahu hisap kau ni kari ni. Baca baca insurance betul bahasa registration nak baca nangian mahu gua hisap kau ni. Ya kariku bisung dapat delivery kahana kita mungkin bisung nak cengah dengan temanya yang ikni semua. Uni zamano yang Grand Vitara, ya bag Grand Vitara Alpha. Karena sek barang de video kamen kah itu nangbo nak suni nama nak bag kariku mai korak naska cengah ningrai kahatkan di mana yang France lah karite. France lah nama yang cuma de France kamen kerokne herpengrang. Ya Grand Vitara ni. Engine protection power accessories taking ada mac cut kucing ama cut tambang jengjok seruting hai non arah pelinga sih non tau accessories tikan ni zaman deh cengah tau kali aku delivery hai non ya bagi sah cengah aku dah alon rangkian cengah delivery kau zaman dia aku dah uci sukses nirpenu gual frani bunu delivery kan ada rangkian iban excel sixan iban silky silver color ya tau cengah kan dia grey color jadi Grand Vitara, tekan katanya wah si Ignis. Antara antara ni nampak apa kariku kamin kaya tu nampak na, sosok mai kariku nampak. Ini zaman tu, rakan rakan teman kan, agak tak dia France kos lindak ni ha. France, garis lada ni ya garis tak lada cuaca kan iwan. Jadi Grand Vitara pas lada ni berdam gak sosok Grand Vitara lah. Jadi bapak lihat cengah tau. Gari jamu, ah, yang panas sih pasal sekian tu cengat ada. Ayo video kau jual jual ni lah.